Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kumpulan kami akan membentangkan isu-isu berkaitan dengan isu kontemporari tahfiz yang mana meliputi tiga tajuk utama iaitu sistem pendidikan tahfiz tradisional. Yang kedua ialah isu kurikulum tahfiz dan yang ketiga ialah isu pengegalan hafazan Al-Quran pada pelajar. Okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, InsyaAllah dalam video ini saya akan membentangkan uh, topik bagi kursus HQF 3023 iaitu berkaitan dengan isu pendidikan tahfiz tradisional Okey, <coughs> secara ringkasnya uh, pendidikan tahfiz tradisional ini merupakan satu sistem pengajaran Al-Quran yang telah lama diamalkan sejak zaman awal Islam lagi sistem ini bermula daripada mana? Dia bermula daripada kutab dan masjid dan pengajaran ini biasanya berlaku bersemuka antara guru dan pelajar. dan kaedah yang digunakan ialah ha, musyafahah dan pengulangan bacaan. Antara ciri utama sistem tafiz tradisional ni ialah penekanan yang kuat terhadap hafazat Al-Quran ah itu sendiri. antaranya juga ialah disiplin pelajar serta adab dan dalam menuntut ilmu. Uh, dua tu dan melalui sistem ini juga ramai pelajar yang berjaya menguasai bacaan al-Quran dengan baik. Uh, yang mana khususnya daripada uh, segi tajwid dan juga makhraj huruf. Adapun begitu, pada zaman yang penuh dengan kemodenan ini timbulnya beberapa isu uh, dalam sistem pengajian tahfiz tradisional ini. Uh, antaranya apa? Isu dan cabaran yang dihadapi ini antaranya ialah Para, Para pelajar ni mereka ini kurang terdedah uh, dengan kemahiran abad ke-21. Sebagai contoh, uh, penggunaan teknologi, uh, kemahiran komunikasi dan juga pemikiran kritis. Uh, antara uh, tiga benda inilah yang menjadi cabaran utama. Selain itu juga, kurikulum yang tidak seragam antara institusi tahfiz juga uh, menyebabkan perbezaan tahap pembelajaran dan pencapaian pelajar itu sendiri. Uh, lain daripada itu juga uh, isu penilaian hafazan uh, isu penilaian juga menjadi satu cabaran kerana uh, tak semua institusi menggunakan kaedah penilaian yang sama dan uh, ini menyebabkan tahap penguasaan ...hafazan pelajar itu sendiri... ...sukar untuk dinilai secara standard. Uh, kalau daripada segi pengurusan pula... Uh, ...terdapat beberapa institusi tafiz ...yang berdepan dengan masalah kewangan. Kerana apa? Kerana kekurangannya perancangan jangka panjang. Uh, selain itu, dia punya kekurangan juga... ...latihan profesional kepada guru-guru tafiz. Walaupun guru itu mempunyai kepakaran... ...dalam bidang Al-Quran... Uh, ...tapi pendedahan kepada guru itu tentang kaedah pengajaran yang lebih moden masih lagi terhad uh, sebab dia uh, tidak didedahkan dengan perkara tersebut. Uh, jadi kesimpulannya pendidikan tafsir tradisional ni dia mempunyai kekuatan yang besar dan masih relevan lagi sebenarnya sehingga hari ini. Uh, tapi uh, semuanya perlukan uh, semuanya memerlukan penambahbaikan. Uh, sebagai contoh uh, yang perlu dilakukan ialah dengan menggabungkan pengu, uh, penggunaan teknologi uh, memperkemaskan kurikulum dan meningkatkan latihan guru itu sendiri supaya uh, pendidikan tahfiz dapat melahirkan pelajar yang seimbang daripada segi hafazan, uh, kefahaman dan kemahiran semasa uh, jadi itu saja yang boleh saya bentangkan dalam tajuk pendidikan uh, uh, sistem tahfiz tradisional. Sekian, terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Seterusnya, saya sambung bagi isu kurikulum Tafis Perkembangan pesat pendidikan Tafis di Malaysia menunjukkan peningkatan minat masyarakat terhadap sistem pendidikan berasaskan Al-Quran Institusi Tafis semakin berkembang sama ada di bawah pengurusan kerajaan negeri maupun swasta dengan menawarkan pelbagai bentuk kurikulum dan pendekatan pelajar. Walau bagaimanapun, poin perkembangan yang pesat ini turut menimbulkan beberapa cabaran, khususnya berkaitan dengan kurikulum tahfiz yang memerlukan penelitian dan penambahbaikan secara berterusan. Kurikulum sebagai teras utama pendidikan tahfiz memainkan peranan penting dalam menentukan hala tuju, kualiti dan keberkesanan pelaksanaan pendidikan tersebut. Kurikulum yang tidak dirancang dengan baik boleh memberikan kesan negatif terhadap perkembangan akademik, rohani dan sahsiah pelajar. Oleh itu, isu-isu berkaitan kurikulum tahfiz wajar dibincangkan secara kritis bagi memastikan matlamat pendidikan tahfiz dapat dicapai secara holistik. Ketidakseragaman kurikulum tahfiz merupakan antara isu utama yang dikenal pasti dalam sistem pendidikan tahfiz di Malaysia. Setiap institusi tahfiz membangunkan kurikulum mengikut visi, misi dan aliran pemikiran masing-masing menyebabkan wujud perbezaan ketara dari segi struktur kurikulum, tempoh pengajian, jumlah hafazan dan gabungan mata pelajaran akademik. Keadaan ini menyukarkan proses penyelarasan dan pemantauan kualiti pendidikan tahfiz secara menyeluruh. Bebanan kurikulum yang berlebihan terhadap pelajar turut menjadi cabaran yang besar dalam pelaksanaan pendidikan tahfiz. Terdapat institusi yang menetapkan sasaran hafazan Al-Quran yang tinggi dalam tempoh masa yang singkat. Di samping mewajibkan pelajar mengikuti pengajian akademik, arus perdana dan aktiviti sokongan lain. Bebanan ini boleh menyebabkan tekanan mental dan fizikal kepada pelajar, sekaligus menjejaskan kualiti hafazan, kefahaman dan motivasi pelajar, pembelajaran. Penekanan berlebihan terhadap aspek hafazan semata-mata juga menjadi isu dalam kurikulum tahfiz. Walaupun hafazan Al-Quran merupakan teras utama pendidikan tahfiz, fokus yang terlalu sempit terhadap kuantiti hafazan Tanpa kesimbangan dengan kefahaman, penghayatan dan pengamalan Boleh menghasilkan pelajar yang kurang menghayati nilai Al-Quran Pendidikan tafis seharusnya melahirkan insan yang mampu memahami Dan mengamalkan ajaran Al-Quran dalam kehidupan seharian Bukan sekadar menghafaz teks matematik Kelemahan sistem penilaian kurikulum tafis juga Turut memberi kesan terhadap keberkesanan pelaksanaan pendidikan tafis Penilaian sering tertumpu kepada pencapaian hafazan pelajar Manakala aspek lain seperti keberkesanan, keberkesanan kaedah pengajaran, proses pembelajaran, penggunaan bahan bantu mengajar dan pembinaan sahsiah pelajar kurang diberikan perhatian. Tanpa penilaian yang menyeluruh dan sistematik, kelemahan dan kurikulum sukar dikenal pasti dan diperbaiki secara berkesan. Keperluan kepada kurikulum tahfiz yang seimbang dan kontekstual semakin mendesak selari dengan cabaran pendidikan masa kini. Kurikulum tafiz yang ideal perlu mengambil kira kemampuan pelajar, konteks tempatan dan keperluan semasa. Di samping mengekalkan prinsip asas pendidikan Islam. Penyusunan hafazan serba peringkat, penggabungan ilmu fardu ain dan fardu kifayah secara terancang serta integrasi antara hafazan, kefahaman, pembentukan sasiah merupakan pendekatan yang wajar dipertimbangkan. Kesimpulannya, isu kurikulum tahfiz di Malaysia memerlukan perhatian yang serius dan menyeluruh bagi memastikan pendidikan tahfiz dapat dilaksanakan secara berkesan dan berimpak tinggi. Ketidakseragaman kurikulum, bebanan pembelajaran, penekanan berlebihan terhadap hafazan serta kelemahan sistem penilaian merupakan antara isu utama yang perlu ditangani secara berperingkat dan terancang. Penambahbaikan kurikulum tahfiz secara berterusan amat penting bagi melahirkan generasi huffaz yang seimbang dari, dari aspek intelek, rohani dan jasmani. Kurikulum yang holistik, realistik dan relevan dengan keperluan semasa bukan sahaja mampu meningkatkan kualiti pendidikan tahfiz malah potensi menjadikan sistem tahfiz sebagai satu model pendidikan Islam yang unggul dan bersaing berdaya saing. Okey baiklah saya akan menyambung isu yang ketiga iaitu isu berkaitan dengan pengukuhan hafazan pelajar. Saya akan merujuk kepada sebuah artikel sebuah penulisan yang ditulis oleh Profesor Marja Dr. Dr. Anwar Muhammad iaitu berkaitan dengan murajaah hafazan setelah tamat pengajian. Okey, di dalam penulisan tersebut beliau telah uh, menceritakan bagaimana pada permulaan kita ni menghafaz al-Quran terutamanya di sekolah menengah, kebiasaannya 15 juzuk yang pertama itu merupakan silibus tingkatan 1 sehingga tingkatan 3. Manakala 15 juzuk yang berikutnya adalah silibus tingkatan 4 dan tingkatan 5. Tetapi perbezaan di antara kedua-dua bahagian ini adalah 15 juzuk yang pertama kebiasaannya lebih diingati dan lebih kekal dalam ingatan para pelajar berbanding dengan 15 juzuk yang terakhir. Dengan alasan kerana apa? Kerana 15 juzuk yang terakhir itu dihafal sewaktu kita uh, sudah, orang kata apa, uh, sudah terbiasa ataupun sudah dibebani dengan bebanan akademik. Kerana apa? Kerana tingkatan 4 dan tingkatan 5 sudah mula fokus dengan subjek-subjek sijil -subjek pelajaran Malaysia iaitu SPM. Oleh itu, uh, 15 juzuk yang terakhir itu susah untuk diingat. Manakala 15 juzuk yang pertama itu lebih mudah diingati oleh pelajar yang telah menghafalnya. Okey, seterusnya beliau juga telah memasukkan di dalam penulisan itu berkaitan dengan sebuah kisah seorang penghafaz Al-Quran yang juga melalui dan menghadapi masalah yang sama iaitu masalah susah ataupun sukar untuk mengekalkan hafazan Al-Quran iaitu uh, beliau seperti mana seperti saya katakan tadi 15 juzuk yang pertama sangat ingat sangat masyih dan boleh baca dalam dalam satu tempoh waktu dalam tanpa kesalahan yang banyak manakala 15 juzuk yang terakhir pula tidak begitu ingat tidak terlalu masyih dan tidak begitu ingatlah okey jadi setelah habis sahaja sekolah menengah menyambung pelajaran di timur tengah tetapi bukanlah dalam uh, jurusan hafazan oleh itu di dalam silibus kursusnya itu tidak ada subjek hafazan. Cuma ada hafazan yang mana memerlukan setiap semester itu untuk tasmet dua juzuk sahaja. Oleh itu, daripada lima belas juzuk yang betul-betul diingati itu, hanya beberapa juzuk sahaja yang masih lagi kekal di dalam hafalan. Iaitu, seperti mana yang ditulis adalah lima juzuk sahaja kerana apa lima, lima juzuk pertama itulah yang biasa, kebiasaan dibawa oleh uh, beliau ketika menjadi imam solat terawih lah. Juzuk satu sehingga juzuk lima. Akan tetapi setelah beliau menamatkan pelajaran dalam degree Ijazah Sajana Muda, beliau telah apply uh, ke satu sekolah tahfiz dan beliau diterima untuk menjadi guru tahfiz di situ. Ketika itulah satu perubahan yang dirasakan dan dialami oleh beliau iaitu beliau merasa insaf dan beliau merasa sangat malu kerana apa kerana ketika beliau mendengar ataupun ketika pelajar memperdengarkan bacaan kepada beliau beliau terpaksa menggunakan mushaf al-Quran terpaksa membuka mushaf al-Quran kerana apa kerana beliau sendiri tidak ingat apa benda yang dibacakan oleh pelajar tersebut oleh oleh itu bagi mengelakkan kesalahan bacaan pelajar beliau pun membukalah mushaf dan kita katakan ini sebagai satu benda yang sangat mengaitkanlah kerana apa? Kerana guru yang sepatutnya menggalakkan pelajar untuk mengingati al-Quran tidak seharusnya membuka al-Quran sebagai satu izzah ataupun keizahan seorang guru itu dalam mengingati al-Quran itu sendiri. Oleh itu, beliau mengambil itu sebagai satu intibar dan beliau pun memulakan mengorak langkah untuk mengulang al-Quran daripada 1 hingga 30 dan alhamdulillah beliau telah konsisten meraja'ah tersebut. Sehingga apabila beliau mengambil sijil Tahfiz Malaysia iaitu STM, beliau telah berjaya mendapat pangkat muntas. Kesimpulannya adalah wajaah setelah uh, habis uh, pelajaran ini sangatlah sukar. Ia memerlukan satu kesungguhan, ketabahan dan yang paling penting adalah disiplin kerana apa? Kerana untuk mengulang semula bukanlah mengambil masa yang sangat singkat, bahkan ia memerlukan masa yang berhari-hari berminggu-minggu, berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun. Oleh itu, inilah isu yang kita sepatutnya kuasai iaitu masalah ataupun isu pengekalan hafazan pelajar dan kita perlu bertekad bahawa kita akan sentiasa berusaha untuk memerajaah dan mengingati Al-Quran. Sekian sahaja pembentangan daripada kami. Kami tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.